Wow, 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 wow. Pernah tak korang terfikir nak main game sebelum version yang korang beli tu? Contohnya macam Forza Horizon 4, main Forza Horizon 3. Macam pelik kan? Hello, assalamualaikum guys. Apa sahaja lagi, Chef Edman. Dan hari ni, kita akan bermain game Forza Horizon 3. Saya rasa korang semua dah jemu dah tengok saya main Forza Horizon 4. Sebab saya rasa korang pun sendiri boleh hafal dah map yang saya selalu main. Tetapi hari ni kita akan main Forza Horizon 3 Demo Edition kerana dekat dalam Forza Horizon 3 ni dia ada map yang berbeza, which is dia map dekat Australia, bukan dekat Britain lagi. Kita main dekat Australia. Tapi korang mesti terkejut lalu terkentut bila tengok dia punya grafik. Jadi kepada korang masih baru di channel ni, korang boleh subscribe channel ni down below. Dan kita akan main game ni sekarang juga. Let's go! Intro dia, ni intro dia. Ini macam intro. Ada kucing ah. Oh, dekat Forza Horizon 4 tak ada kucing. Gila, intro pantul. Microsoft Studios and Turn 10 Studios present Forza Horizon 3. Confirm tulis tu. Alah, tak tulis tu pula. Malu aja. Oh, gila, Lamborghini Centenario. Ini barang-barang boy. Guys, guys. Grafik dia still orang kata cantik weh. Macam okay, tak lari lah dengan Forza Horizon 4. Serius cakap. Dengan carbon fiber texture tu, dengan air dia, dengan kereta. Weh, saya tak dapat rasakan terlalu banyak sebenarnya beza antara Forza Horizon 4 dengan 3. Sebab macam sama. Tengok. Listen up Australia. This Australia is coming to you live from Horizon Radio. We've traveled halfway across the world, and I can't believe we're finally here. Looking out the window, and I have to tell you, they have beaches here. Gila cantik bay bandar dia. I've never seen anything less down or unbeat. Ya Allah. And the roads are just wide open. Bro, we're talking fast cars, cool beats, summer sun, classic style, blazing days, bay lights, burnt rubber, wildlife, and exotic animals. Tak, Lamborghini Centenario tu memang pada saya cantik gila. Serius, lawa gila. Cantik guys, cantik guys. Yeah, itu dia. What a nice intro guys. What a nice intro. Saya suka intro dia. Okay, ni combo kita kena bawa kereta terus. Gila, first car kita Lamborghini Centenario lah guys. Drive to festival site. Okay, alright. Jadi untuk control steering rasanya lebih kurang je dia punya feeling dia. Rasa beda lah, nanti takpe. Mantul, ni manual ke auto ni? Oh, dia auto. Okay, jadi kita ada racing line. Jadi kita boleh switch camera. Sekejap eh. Okay, oh, okay, sekejap. Mana button 7 ni? Oh, dia rewind. Ah, ya, yeah, ya. Yeah. Okay, okay. Oh, rewind. Okay, let's go. Oh, alah, rewind lagi. Buat apa? apa yang saya boleh cakap? Sebenarnya, grafik dia pada saya mantul. Okay, saya tak dapat rasakan any, orang kata, tak cantik ke. Tak ada komplain tu. Sebab, kau tengok kan? Okay, kita masuk hutan ni. Tengok, weh. Dia punya hutan dia macam lagi menarik, weh, daripada Forza Horizon 4. Mungkin sebab kita dah selalu sangat main Forza Horizon 4. Jadi kita dah tak feel tau hutan dia tu sebab kita dah biasa tengok. Bila kita main new game, kita dapat rasa feeling yang berbeza sebenarnya. Oh, tepi sikit, tepi sikit. Mantap, kita dah ambil kontak. Kita rembat corner ni, rembat corner ni. Alright, nah, kita rembat lagi corner. Jadi, ya, kita depan ni. Ui. Apa tu? Apa benda aku dah cakap? Aduh, lupa dah. Excited sangat. Woi, apa benda, mate? Kita kena bawa kereta ni pula. Off-road pula. Okey. Okey guys, yang paling rasa best ya dekat dalam Forza Horizon 3 ni, ada certain kereta yang tak ada dekat Forza Horizon 4 tapi ada dekat sini. Contohnya macam Tesla, apa semua tu kan. Kita kadang-kadang nak pakai kereta lain daripada lain sikit. Sebab kita tukar game lah. Dia lawa weh grafik dia. Memang boleh beli ni. Tak apa, jangan risau. Aku confirm beli game ni. Confirm beli game ni guys.
300 pun 300 lah. Keluar juga duit. Lama layan dah pantai dia punya view, guys. Cantik. Handsome, handsome. Kita try langgar air sikit. Alamak, alamak, alamak. Oversteer, oversteer. Ambil kau. Makan divider. Makan divider pula. Makan batu. Right, yeah. Tengok tu, guys. So, memang cantik. Baik, grafik dia handsome lah. Papa ah macam tu kena gila mat. Thought I'd start you off with an easy one. Let you loosen up. Helikopter semua apa benda ada. I said easy, not boring. Amboi. Okay, jadi kita ada sebuah what the fish? Asal ada kita tu kena angkat dengan benda tu. Wait, what? Oh, kita kena kejar ke apa? Oh, kita kena kejar, guys. Kita kena kejar helikopter tu. Wow, amboi. Dia punya first event dia tak nak kalah, guys. Lain macam. Okay, first event dia kita kena kejar helikopter tu. Untuk kita dapatkan jeep member kita. Ha, dekat bawah yang dia angkat tu jeep. Nampak tau? Yang dia angkat tu. Ambil kau jeep tu. Koyang, hayang. Pening kepala dia buatnya. Nampak tu, nampak tu, nampak tu. Checkpoint, okay. Okay, dia panggil, dia pakai yard. Okay, kita kena tukar kepada kilometer lah. Baru best sikit. Barulah Melayu. Baru Melayu. Mak air dia punya cornering dia. Okay, kita akan lalu dekat air, guys. Tu dapat. Oh, jeep tu. Apa nak kena kejar jeep tu? Aduh. Sabar kau. Sabar. Aku tunggu jap. Jari aku tolong kau. Aku tolong kau. Kita sebagai kawan, kita kena saling membantu. Terbang. Terbang. Wow, that slow-mo, you know. Bapak Azatik. Ya, yeah, dia kalau game-game macam ni kena ada cinematic. Baru on. Checkpoint. Okay, depan ni tak jauh dah, guys. 86% je lagi. Kita ambil korang baring ni. Ambil korang baring ni. Ya Allah, oh terlajak aku. Okay, Warren. Allah, terlepas checkpoint. Terlepas checkpoint, guys. Kalau terlepas checkpoint, oh helikopter tu pun patah balik, guys. Tengok, helikopter pun berpatah balik. Ah, jadi ada chance aku nak menang ni. Sekejap. Sabar, tadi aku tersalah langkah. Okay, Warren. Pilot screen. Call it when you're ready to drop. Okay, okay, okay. Oh, dia nak drop member kita punya kereta tu, guys. Cut me loose. Oh, woy, tak adil, bye, macam tu. Tak adil, bye. Pelagau. Oh. Okay, aku faham cara race dia. Race dia sebenarnya basically dia nak kita race dengan brother tadi dan tengok lah kita siapa yang ni menang lah. Dia main tipu lah tu. Oh, dia pakai fans eh. Dia macam crew 2 sikit. Dia kurang. Ada fan-fan. Nice driving, boss. Name's Warren. Resident car tragic. I know you're in charge, but I'm your bloke in the garage. So you need anything car related, you come to me. Handsome lah weh, Centenario tu. Serius ke gila. Kira said you might want to drive the Centenario. Tuh, yo. Aku nak dia bawa kereta ni. Serius. Adakah dia bagi kita berpeluang untuk drive? We're starting to bring some pretty big name guest drivers into the festival now. Most of them just want a chance to line up next to you. I say we give it to them. There's a driver I've had my eye on around here. Find them. Beat them in a race and we can sign their driver to up to the festival lineup. Okay, okay Kira. Apa nama dia tadi Kira? Nice. Finally kita boleh main open world. Oh yeah, baby. Hey captain, your route is set to the area where you'll be able to okay, find ini dia. Ini dia guys. Jom, jap. Kita let dulu, let one piece dulu. Let one piece, berhenti jap. Berhenti jap dulu. Kita setting, katakan setting sikit. So, korang boleh komen di bawah apa pandangan korang tentang game yang saya baru download ni. Which is Forza Horizon 3. Pada saya, grafik semua mantap. Okay, korang nak tengok dalam tak? Dia ada view dalam kak. Jangan risau, jangan risau. Ini view dalam dia. Tengok tu. Kita boleh nampak Lamborghini Centenario tu. Meter semua function tau. Tengok tu. Layan dan meter dah ada function lah, guys. Oh, mantul. Jadi kita dah sampai dekat destination kita ni sebenarnya. Dah tak jauh. Tu bawah. Dia panggil yard lagi.
Nanti kita akan tukar kepada orang panggil kilometer. Wow, aku kena challenge je. Okey, macam mana aku nak challenge je? Mana button challenge? Masak aku jap. Pisang. Jap sabar ya. Itu button challenge. Maklumlah, kat sini tulis petak-petak. Kat situ tulis satu. Mana gue nak tahu? Okey, kita kena lawan Mamat apa ni? Mamat apa benda nama kita ni? Ferrari. La Ferrari. La Ferrari. Alah, sekarang La Ferrari. Kita sentenario. Sub-sub-sub saja. Kita bantai dia. Tengok kita ke mana. Mantul punya kona. Lama aku tengok dia punya awan dia. Cantik, bye. Ini tak tahulah dia ada musim-musim ke tak macam Forza Horizon 4. Tapi tak tahu lah. Asalnya ada kot. Dia macam musim-musim salji. Dia macam sama pula. Gitu. Alah, asyik baik dekat je race. Tengok aku tapau dia sekejap ke. Ini boleh modi lagi ni. Ni kalau modi sampai jadi ni modi ni. Sampai kita bagi rembat corner sikit. Rembat. Wow! Dia kasi drift lah. Alright, nice work. Of course lah, win. Kita kena tukar di avatar. The more successful drivers you get to join your lineup, the more fans will attract to the festival. I see. I'll let you know next time we've identified a potential lineup recruit. Okay, boleh. Drive to the beach. Dia kasi kita jalan-jalan, kasi lion view. Demo pun. Dia kasi kita jalan-jalan, banyak-banyak tempat. Kau tengok. Lama lion lah, view dia. Walaupun orang kata masih dalam demo punya version, tapi dia tak bagi menghampakan kita. Langsung tak menghampakan sebab dia nak kita beli game ni. That's why dia akan bagi the best punya orang treatment. Gitu. Tengok air dia weh. Tengok air dia. Lawa gila. Tengok air dia guys. Air mata yang berderai. Layan ni kata air dia punya. Air dia pun kita tahu dah. Kau tengok dia punya quality game ni. Cantik lah. Tak tahulah. Dan hari tu saya ada baca sebenarnya dekat forum. Diorang kata Forza Horizon 3 ni antara game yang the best untuk main. Dalam top 10. Dan dia yang paling pelik sekali. Forza Horizon 4 tu dia dekat bawah Forza Horizon 3. So... BMW. Okay, boss. To really start bringing in the fans and scouting drivers, we need to get you racing. For that, we need your car. Wow. Okay, jadi dia bagi kita membuat pilihan. Okay, bakal pakai isteri kita. Dan saya tak tahu nak pilih isteri yang mana ni. Yang ni pakai baju biru. Ini pakai baju grey. Ini Ford MLM ni. Ini jarang didengar. Saya memilih. Susah je pilihan dia. Aku tak tahu nak pilih mana ni. Aku minat ni. Tapi aku minat ni ke? Aku minat ni. Okeylah, kita ambil BMW M4 lah. Sebab Ford MLM ni handling dia pelik sikit. Mantap weh. Ini kereta M4 2014 ni. Bukan yang baru yang hidung besar tu. Ni yang sebelum tu. Lama nak masuk kereta pun ada gaya. Boleh tukar kan double plate. Kita ambil V C. Mana si? Allah, payah nak tulis ni. Esok pun siap eh. Inilah bandar dia. Tapi yang bandar besar kita tengok dekat intro tu ni pun mana, man? Ini macam bandar biasa. Aku tak dapat pun pencakar langit. Ke dia tak nak bagi kita sebab belum full version. Tapi ya, ni macam ada map lagi ni. Serius lah map sampai sini. Guys, ada lagi guys besar. Dia bagi kita kecoh ad dia punya. Okey, patutlah aku pelik. Mustahil dia bagi semua besar-besar. Jadi untuk tengok bandar yang besar bapak tu, korang kena beli full version lah. Okey. Jadi kita akan buat satu stunt, okey, before kita end this video, which is bukan stunt lah, tapi satu drift zone. Kita boleh check it out.
Weh, ada Tesla! Ada Tesla! Aku tak sabar nak buat Tesla. Tesla best, weh. Serius, Tesla gempak, man. Tesla best. Serius, best. Kita boleh layan kereta elektrik, man. Okay, patutlah, guys. Patutlah. Apa tu dia kata dia bagi kereta kita ni? Sebab kita nak main drift zone. Drift zone ni perlu kereta yang boleh drift. Kereta M4, dia rear-wheel drive. So, yeah. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alah, teddy lah. Drift aku apa benda? Kenapa aku tiba-tiba tak pandai nak buat drift ni? Selalu elok lah. Oh, lain tu. Dia punya feeling dia. Sila lain. Ya Allah, Muhammad Rasulullah. Tak guna punya Tesla. Eh, aku dah lepas satu event ni lah. Jangan kacau aku. Apa kau ni semua dengki dengan aku, ha? Wih, kau tengok apa laju sangat semua kereta ni. Okay, aku try sekali. 3, 2, 1. Okay, try sekali kat sini. Dia nak berapa skor? Susah ya, aku tak kerti dia nak drift kalau kat sini. Serius tak tahu, dia macam lain macam sikit lah. Serius, lain gila. Macam pelik sikit. Boleh lah sikit-sikit. Ya, kereta dia semua semak dia, pahal. Okay, settle. Not bad, huh? Not bad. Memang bukan not bad. Kau buang not depan tu. Ni bad dia belakang. Aku rasa teruk gila drift aku kat situ. Okay guys, jadi sampai di sini saja video pada hari ni. If korang suka video ni, korang boleh like video ni. If korang nak saya beli game ni, korang boleh komen di bawah. Jadi kepada korang, macam lain je. Dan kita akan jumpa lagi dalam video datang. Bye bye. Assalamualaikum. Ciao.